Baiklah, kita sambung tutorial. Tadi kita dalam syarat yang ketiga, kita telah insert robot, kita telah insert mainframe dan kita telah insert objek ataupun komponen. Sekarang kita nak masukkan pula ataupun kita nak insert tool kita pada end effector robot. Okay. So, kita masuk pada online robot. Kita pergi ke library. Kita pilih pada type. Sekejap, komputer saya lambat ni. Kita pergi kepada tool. Kita drag down. Dan kita pilih pen or spray gun. Jadi dia akan terus masuk dan duduk letaknya di end effector pada robot kita. Dia dalam keadaan yang pelik ni, jadi kita boleh pusingkan dia. Keadaan yang sama, tekan alternate dan kita pusingkan dia. Okey. Payah nak nampak ni. Ada biru ni Pusingkan dia. Okay. Jadi kita telah berjaya insert robot kita dengan meletakkan spray gun ataupun paint gun pada hujung end effector. Seterusnya adalah kita hendak buat 3 robot target. Okay. Kat atas ni pada toolbar kita ada target. Okay. Ni add new target. Sekarang kita nak buat target dengan tujuan yang pertama daripada kedudukan home, dia akan pergi kepada approach point, iaitu pada titik pertama untuk memulakan kerja spraying. Then dia akan di hujung nanti dia akan retract. Okay, paint gun ni akan naik ke atas dan kembali kepada home. Jadi kita akan buat 3 new target, iaitu home, approach dan juga retract. So kita buat apa? Yang pertama, kita gerakkan dulu robot untuk cari approach position. So dalam keadaan yang pertama ni, kita terus add sebagai home. Okay, kita rename target sebagai home. Yang kedua adalah kita akan gerakkan spray gun kepada titik yang pertama permulaan kerja spray komponen. Okay, jadi kita gerakkan dia. Alternate key, gerakkan. Okay, belakangkan sikit. Okay, turunkan sikit. Okay, tegakkan muncung gun. Okay, dah okey ke belum? Kita rotate supaya dia kita dapat tengok. So kalau daripada pandangan depan ni, dia masih lagi tidak berada pada titik yang kita hendak. Jadi kita ubah lagi. Tegakkan sikit. Tinggikan sikit. Okay, that's nice. Okay, ini adalah kedudukan pada approach ataupun titik pertama untuk kerja spray. So, kita add new target. Di sini kita letakkan sebagai approach. Okay. Yang ketiga adalah kita hendak buat retract point, yang mana retract itu berada di pada hujung komponen. Jadi keadaan yang sama, kita gerakkan dia ke hujung.
Okey, pandangan hadapan. Tekan lagi supaya dia cover sampai keseluruhan surface komponen. Okey. Add new target. Yang ini kita tulis sebagai, rename sebagai retract. Okey. Sekarang kita lihat apabila kita klik pada home, dia akan pergi pada home, approach dan juga retract. Jadi kita telah selesai perkara yang pertama untuk teaching spray gun ataupun paint gun untuk pergi kepada tiga titik utama, iaitu home, approach dan retract. Sekarang kita akan buat pula new target untuk keseluruhan top surface pada komponen. Jadi kita boleh guna kaedah add new target macam ni, ataupun kita boleh guna kaedah yang lebih mudah. Pergi kepada program, ada satu option futures iaitu teach targets on surface. Kita klik di sini dan dia akan membawa kita kepada satu futures yang mana kita boleh add new target lah pada permukaan surface ni. So kalau kita gerakkan ni, kita nampak ada ghost movement pada robot untuk buat laluan target. Okay, so apa kita kena buat? Kita buatlah yang pertama, titiknya di sini. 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 Sekejap eh, komputer saya lambat. Sini. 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 Sini dan sini. So ada berapa target? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bermaksud robot akan bergerak pada 8 titik. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Okay, so kita tekan done. Okay. So kita dah, dalam bahasa kasarnya, kita dah mengajar kita punya robot. Kita dah buat, bahasa mudahnya apa, ni teach current position ni kita dah buat pada setiap titik untuk melengkapkan satu proses kerja semburan cat di atas permukaan objek. Okay, daripada home pergi kepada approach, pergi kepada titik pertama, titik kedua, tiga, empat, lima, enam, tujuh dan lapan. Okey. Robot macam ini, jangan awak buat robot pula berpusing-pusing titik dia. Okey. Kalau kita lihat robot dalam automotif industri, dia punya pergerakan macam itulah. Dia dalam keadaan persegi. Kiri, kanan, kiri, kanan, atas, bawah. Dia tak ada putaran berpusing. Okay. So, cuba dulu buat yang ni. Dapatkan keseluruhan bagaimana untuk siapkan satu proses pada robot dan spray gun untuk dapatkan target. Okay. Sekian.